Mereka sedia menerima tetamu. Tapi dah ready ke nak hadap drama diorang? Hello, hotel terkemuka dekat Kuala Lumpur. Lagi pening bila staf hotel pun sama naik. Kenakan tindakan tata tertib ataupun dipecat. Check-in untuk jenaka 5 bintang dengan Boleh Saya Bantu mulai 2 Februari setiap Khamis hingga Sabtu 9 malam. Terbaru di Lestari TV3 dan stream juga melalui Tonton.